Tahukah anda di sebalik kegelapan malam sebenarnya tersembunyi berjuta keindahan yang sangat menakjubkan yang diserikan dengan penantian oleh berbilion bintang untuk diteroka. Bagaimanapun tidak ramai yang tahu bahawa sebenarnya ia tidaklah terlalu sukar untuk merakamkannya. Laporannya bersama wartawan Ibrahim Haji Diman dan juru kamera Anthony Gintik. Ketua Penyelidik Pusat Sains Angkasa Lingkoda Puskal di Ranau, Dr. Mustafa Nasir berkata penggunaan teleskop merupakan kaedah terbaik untuk melihat dan mengetahui kehadiran kumpulan bintang, nebula, planet, galaksi, malah komet atau asteroid. Bagaimanapun katanya mereka yang berminat perlu memiliki pengetahuan asas untuk melengkapkan pencarian bagi meneroka misteri di angkasa lepas. Katanya teleskop merupakan asas kepada pencarian bintang dan planet yang dibantu dengan peralatan dan perisian khas yang dikendalikan komputer. Sebagai contoh, teleskop ini boleh mencerap kedudukan planet mustari atau Jupiter dan berupaya bergerak mengikut orbit planet mustari. Katanya selain pelbagai keajaiban lain, planet mustari mempunyai 3 objek bulan dan mengalami gerhana bulan 3 kali sehari. Manakala 2 jalur awan hitam pada planet berkenaan dipanggil awan Galilean yang terdiri daripada debu-debu dan pasir yang sentiasa mengelilingi mustari. Dr. Mustafa yang berlulusan PhD dalam bidang fizik angkasa di England berkata, selain menyaksi dan merakam keajaiban di angkasa, pihaknya juga membuat pengiraan serta membekalkan maklumat kepada pusat sains dan jabatan meteorologi mengenai kejadian gempa bumi, taufan dan tsunami. Sebenarnya sistem kami di sini bukan setakat astronomi sahaja, bahkan kita pun mempunyai sistem pengiraan gempa bumi sendiri, termasuklah sedikit maklumat tentang tsunami dan juga gempa bumi. Dr. Mustafa berkata pertubuhannya sering mengadakan pameran berkaitan astronomi, sains, geologi dan fizik angkasa di seluruh negeri bagi membuka minda masyarakat terutama pelajar di luar bandar. Terkejut juga lah sob, banyak juga yang kita tidak tahu pasal angkasa ataupun matahari dan bintang. Jadi hari ini adanya pameran di sini macam ada peluang juga mau tahu serba sedikit info-info pasal bintang dan pasal matahari, bulan, macam tu. Jadi bagus juga lah. Macam pemancar satelit. Dia otawalik. Tidak tahu. Debu-debu ini angkasa semua tu. Kalau tengok dari jauh kan, bukan tidak nampak macam debu juga, macam tiada. Tapi kalau gunanya teleskop, macam itulah keajaibannya. Menurut Dr. Mustafa adalah menjadi tanggungjawab pertubuhannya untuk memberikan kepahaman kepada orang ramai mengenai kepelbagaian bintang dan planet yang terdapat di angkasa lepas. Pihaknya juga mendapat kerjasama daripada Jabatan Ketua Menteri, Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi serta para wakil rakyat. Ikuti siri kedua, Misteri Angkasa esok. Sukan tradisi cabaran 4M.